Seperti yang dimaklumkan pada 2 Mei 2020, Kementerian Kesihatan telah mengenal pasti satu kluster yang melibatkan warga pekerja di sebuah kilang di Perdas, Negeri Sembilan. Kluster ini mula dikesan apabila seorang kaki tangan kilang tersebut didapati tidak sihat dan mula mengalami gejala demam, batuk, sesema, sesak nafas dan sakit kepala dari mulai 5 April 2020. Beliau telah mendapatkan rawatan di klinik kesihatan dan ujian COVID-19 telah dijalankan pada 10 April 2020 dan pada 12 April 2020, keputusan ujian pengesanan COVID-19 disahkan positif. Susulan itu, kesihatan dan saringan bagi kontak rapat kaki tangan tersebut telah dijalankan. Sehingga 8 Mei 2020 jam 12:30 hari, seramai 786 orang telah disaring dan diuji untuk COVID-19. Mereka terdiri daripada pekerja kilang, ahli keluarga mereka dan semua rakan-rakan karib kes indeks tersebut. Daripada jumlah keseluruhan, 60 kes didapati positif. Kes negatif adalah 286 dan 440 orang masih menunggu keputusan. Kes-kes positif kluster ini melibatkan 7 warga negara Malaysia dan 53 bukan warga negara Malaysia, iaitu 25 warga negara Nepal, 18 kes warga negara Bangladesh, 8 kes warga negara Indonesia dan 2 kes warga negara Myanmar. Punca jangkitan bagi kluster ini masih di dalam siasatan.